Eh, macam mana nak tukar weapon dia? Okay, dekat special carbine ni kan? Kan ada 2-3 kan? Scroll, scroll. Pakai scroll. Boleh? Oh, aku mah ni dia semua weapon aku. Alah, aku punya Desert Eagle lupa taruh suppressor lah. Jadi, jom. Fall in, boys. Fall, doh. Dia kena buat apa ni? Steal them. Asal dia jalan? Tapi dia ada tempat cover sia. Open gila. Seorang lori insyaAllah. Ni ada tempat cover ni. Ni. Siapa weapon power? Aku masuk. Tak fikir banyak sia Rafi. Kami, aku takut bodoh. Cover aku lah. Ah! Wah, dah awet tu. Aku tak. Ah, aku tembak pepet dia. Kau tengok dia mati ke? This is fun eh. Oh. Apa eh? This time motor lah. Yo. Siapa lead? Rafi lead. Huh? Ah, Fairy lead. Aduh. Here boys. Aduh. Suka korang tak pakai helmet? Mak bisa lah jalan tu. Wah. Ah, cik. Right. Helmet dah terminator kan. Eh, depan dia. Oh, shit. Mari jom. Squad, squad. Wah, biji kau lagi laju pada motor. Hampir langgar lah tu. Aduh, baiklah. Cira, sumpah lawak siap. Aduh, main tu tepang tu. Amin suka eh kalau ada orang-orang kena langgar eh. Biarlah. Aduh, banyak aku langgar besi di depan. Itu Rafi muka nak comel. Kenapa you fun eh?